Datuk Seri, selepas ni ada Malaysia Open, so ada any precaution pula daripada BM untuk memastikan ataupun cuba insiden-insiden sebegini tak berlaku lagi ke macam mana ke, mungkin walaupun di luar akalan BM? Saya pun dah beritahu Datuk Kenny to look at the SOPs, at the process, mana yang perlu kita perbaiki, kita akan perbaiki. Namun sebagaimana yang Datuk Kenny dah beritahu semalam, I think we have follow all the necessary procedures. Accident ni memang kita pun tak boleh jangkakan. Namun sebagai sebuah institusi yang sentiasa memperbaiki kita punya governance dan operation, kita akan look at it and how to improve the situation. Dari sudut BWF ada tak macam mencalarkan sikit, sebab kita tahu Malaysia adalah one of the best country yang menganjurkan ni. So bila jadi macam ni ada mencalarkan? In fact, kalau you tengok BWF punya statement semalam, diorang compliment us dari segi kita punya response time, dan kita semua tahu bahawa kita telah memberikan kerjasama dan response time yang sangat baik, dan saya puas hati dan gembira dengan apa yang kita lakukan. Sebagaimana kita katakan bahawa malang tak berbau, namun kita bila saja perkara itu berlaku, right from President, Secretary General and everyone, we are on our toe. And kalau kita lihat our staff full time station here, and then in anything yang diperlukan, kita telah memberikan sedaya yang mampu. Yeah. So at the moment, I think sebagaimana kita tahu keadaan getting better, kalau kita compare dengan semalam, yang mana kalau semalam kita rasakan bahawa mereka mungkin trauma dengan apa yang berlaku dan kecederaan yang dialami. Namun hari ini kita pun tahu tadi veteran ataupun penaung TPM pun dah datang, dan kita dah beri penjelasan bahawa keadaan semakin baik, dan kalau kita yakin bahawa mereka dalam observation, tapi mungkin tidak akan lama lagi lah, tidak lama lagi mereka mungkin akan dibenarkan. Tak tahu mungkin besok ke apa, tapi I think everything is getting better.